임플란노 게임을 해. 렉스키스키야. 로가 로가 오기 로가 람 로가 로가 오기. 오케이, 이것도 빌렉스키. 네. 오케이, so kita pergi patah balik sini. Okay, so maksudnya you kena cari nilai time constant RC dengan capacitance. Tak suka lah guna ni. Masuk OneNote lah. OneNote yang ini pergi kepada ni. Amali. Insert. Download. Tak boleh conteng kat PDF. Okay. Sekarang boleh conteng. Okay. So at the end of the lesson, students should be able to determine time constant. Okay, time constant nanti simbol dia adalah tau. Macam tok lah simbol dia ni. Tapi kita panggil dia tau, eh, time constant. Apa tu time constant? Time constant tu adalah masa untuk dia mencapai nilai constant. Time require dia nak mencapai nilai constant lah masa dia tengah charging atau discharging. Determine the capacitance. Okay, capacitance unit dia, simbol dia adalah C. Unit dia adalah farad. So F lah. Ha. So jangan confuse tau sebab ramai budak dia confuse dengan Q. Q charge. Charge unit dia coulomb sebab coulomb yang jumpa charge. Kalau kapasitor unit dia farad sebab ramai nanti kapasitor dia buat C juga. Dia confuse antara Q dengan C. Q ni adalah charge. Charge yang jumpa dia siapa? Coulomb yang awak tengah belajar chapter 1 ni. So kalau capacitance unit dia adalah farad. Okay. So RC circuit ni maksudnya dalam circuit you ada resistor, you guna resistor and C tu you guna capacitor. Simbol resistor, simbol resistor yang ni gerigi ni. Capacitor simbol dia adalah ni dua macam ni. So ini simbol untuk ni. Simbol ni kena tahulah sebab nanti you nak tahu baca dia, you kena tahu kira nanti. Okay. So, masuk kepada soalan pertama. What is the function of capacitor? A capacitor is a device that capable storing electric charge or electric potential energy. So, dia boleh simpan Q and U. Okay, boleh? Boleh, cikgu. Tanya lambatnya. Alright, nombor satu settle. What is the capacitance of capacitor? So capacitance of the capacitor is the ratio of charge of either plate to the potential difference between them. Sebab capacitor tu saya cakap tadi kan dia alat. Macam sikat. Apa fungsi? Sikat adalah alat. Tapi apa fungsi sikat? Untuk sikat rambut. Nah, macam tu lah. So, capacitor ni adalah device. So, capacitor ni adalah dia punya nilai yang dia boleh store. So, C sama dengan Q over V. So, that's why dia kata ratio of charge on either plate to the potential difference between them. Sebab because capacitor bentuk dia macam ni. So, dia ada dua kaki. So, dua kaki ni boleh store charge. Satu akan store charge positif, satu akan store charge negatif. So akan ada berlaku inilah pergerakan elektron dalam tu nanti. Okay. Number three. For discharging process. Discharging. Maknanya you buang charge. Sebab macam kita guna handphone. So bila you tengah letak kat power supply, you tengah charging. So maksudnya dia pun tengah simpan, store energy. Okay. Bila you unplug and then you guna you telefon, you main game, you tengah ni you tengah Google Meet ni semua ni, you tengah berlakunya proses apa? Discharging. So for discharging process, the magnitude of discharge current is given by I equals to negative.
kenapa negatif? Sebab I dia makin berkurang lah, dia dari dia dekat opposite direction. Equals to I not. Apa beza I dengan I not? I tu current semasa, I not tu adalah maximum. Maximum current. Okay, E exponential negative T adalah time. Tau tu tadilah time constant. Tau tu tadi adalah time constant. Okay, so apa itu discharging process? The negative sign shows, okay, the negative sign shows the current flow in opposite direction of the current flow during charging process. Saya nak tutup ni. Saya pergi kepada nota. Kan? Nota ni. So, ni. Nota pun tak ada eh. Ya, yeah, okay. Charging, discharging. Alright, ini contoh proses charging lah. Okay, so dalam case ni you ada ni, ini adalah bateri, ni bateri. So ini adalah kapasitor, ini adalah resistor. So ini adalah RC circuit. Kenapa RC circuit? Because we have R dengan C. Okay, so what happen here, bila you tutup switch on, maksudnya you tutup. So what happen, the current akan flow. So the current I not begin to flow through the current. So maksudnya ada elektron lah yang akan bergerak, bergerak. Okay, so apa yang akan berlaku? So kalau awak tengok dekat sini, elektron dia bergerak dari negative terminal to the of the battery and accumulated on the plate B of the capacitor. So maksudnya elektron ni dia keluar daripada bateri negatif ni, dia pergi dan dia akan berkumpul dekat B ni. Okay, then the electron will flow to the positive terminal of the battery through resistance, leaving the positive charge on the plate A. Okay, apa yang dia cakap dekat sini? So dekat sini pun akan ada elektron yang akan bergerak dan akan berkumpul ke sini. So ada elektron yang akan lalulah dekat resistor ni. Okay, as the charge accumulate on the capacitor, the potential difference across is increased and the current is reduced until the maximum voltage is occur. Okay, so apa yang dia nak cakap dekat sini? Kalau awak nampak, dia cakap V meningkat. Okay, V meningkat ni adalah across capacitor. Kalau saya letak voltmeter, pernah guna kot voltmeter masa SPM. Voltmeter tu nak tengok bacaan volt tu. Okay, so V saya ni mula-mula kat sini zero. So makin lama makin meningkat. Kenapa makin meningkat? Because you tengah charge. You tengah berlaku charging. Okay, but current, current bukan kat sini tau. Current dia letak dekat sini. Current emitter. Okay, current yang lalu dekat sini makin berkurang. Kenapa current yang lalu dekat resistor ni makin berkurang? Resistor ni saya bayangkan dia resist. So mula-mula yang keluar ni banyak. Makin lama dia makan, makan, makan. So apa berlaku? That's why the current decreasing. So that's why kalau you tengok sini, VU, graph VU is increasing for charging process. Betul lah, you tengah charge handphone. Apa jadi? VU, you punya battery makin meningkat kan? Daripada 0% jadi 100%. Okay, charging you pun makin meningkat. But your current, tengok eh, baca betul-betul ya, ni current through resistor. Current yang melalui resistor, mula-mula current dia adalah banyak. Bila dia lalu resistor, dia kena makan, kena makan, kena makan, kena makan, makin lama makin sikit. Kalau yang ini dengan ini, ini refer kepada kapasitor yang simpan di dalam kapasitor. So jangan confuse. Saya ramai student confuse dekat I ni, because they thought I will be increasing. Yes, I increasing inside the capacitor, but for the resistor, kita letak emitter kita in at the resistor. So that's why your I akan decreasing.
Okey, balik kepada soalan tadi. Okey. Graph U yang tadi tu I equals to negative I naught exponent negative T over tau. Ini bentuk dia ni, graph dia bentuk ni. Okey, kenapa graph tadi kat atas? Graph tadi kat atas, dia turun kat atas. I over ni I naught T. Ini charging. Bila discharging, okey, ini gambar dia eh. Okey, bila discharging, okey, tengok ini discharging process. So, bila discharging, if you look at my diagram here, apa yang saya buang? Ha, apa yang saya buang, Jumwe? Ha, Jumwe je lah cakapnya. Jumwe? Ya, cikgu. Ha, apa yang saya buang kat sini? Charge. Apa pula charge saya buang? Cuba tengok tadi saya punya ni ada ni, ada kapasitor, ada bateri. Okay, ini charging. Maksudnya you tengah charge handphone. Okay, bila discharging saya buang apa? Apa yang tak ada? Resistor ada lagi? Kapasitor ada lagi tak? Ada? The one that I remove is? Battery. Battery, yes. Macam case you charge handphone. Bila you discharging meaning you unplug to the power supply, betul tak? Betul tak, Jumi? Ya, betul tu. Kenapa dia orang ni duduk dekat college makin senyap dia, aduh. Okay, so apa yang berlaku sekarang ni, ini adalah proses discharging. So bila discharging, you unplug, meaning you remove the battery or you remove the power supply. So what happen here, there are still electron can move sebab dia tengah close. Okay, electron masih lagi boleh flow, but now the one that supply the electron is the capacitor. So that's why you boleh guna handphone even though you dah unplug, because inside your handphone ada kapasitor. So kapasitor yang tengah buat kerja sekarang. Kapasitor yang bagi supplier elektron untuk bergerak. Okay, so if you look at back here, okay, yang ini gambar dia tak bagus sangat sebab apa, gambar dia ni mengelirukan awak. So saya nak buat gambar lain. Kejap ya, saya tambah. Add slide. Budak ni tambahlah. Okay. So saya add slide. Okay, tadi gambar raja saya, saya ada bateri, saya ada resistor, saya ada kapasitor. Okay. Current dia keluar kat mana? Current tak keluar dekat negatif ya. Elektron yang keluar dekat negatif. Current dia keluar dekat positif. So current you bergerak ke sini. So dia gerak ni macam ni. So dia gerak macam ni. Dia bergerak clockwise. Okay. Bila you remove, you buang. Kapasitor ada, bateri masih ada. Kapasitor masih ada, bateri you buang. Ha, ni you buang. Ini proses charging. Ini proses discharging. Okay, you buang. So dia ni act sebagai you punya bateri lah. Okay, so kat sini, kat sini, okay, kat sini negatif sebab elektron duduk kat sini, so sini jadi positif. Okay, sini positif, sini negatif. Okay, so sekarang elektron bergerak. Okay, current yang ini bila saya letak, emitter saya akan letak dekat resistor sebab kita nak baca current yang berlalu dekat resistor. So dia move keluar sini. Okay, so yang ni tadi clockwise. So yang ini anti clockwise. Okay, boleh faham tak Imran? Imran, orang sama. Boleh tak ni? Tak boleh, Imran senyap. Boleh ke?
Okay, so that's why jawapan dia yang tadi tu, mana jawapan dia tadi? That's why dia kata the current flow in opposite direction. Dah, tiga. Okay, what is relationship between time constant and C? So, time constant, formula dia equals to RC. So, tau equals to RC where tau and RC adalah directly proportional. Ini formula lah, formula untuk time constant. Apa tu time constant? Awak tak belajar lagi kan? Okay, time constant ni saya bagi tunjuk, bagi idea je lah. Okay. Ni, time constant ni boleh dapat dekat graf ni. Time constant. Apa tu time constant? Ada tak ada cerita kat sini? Time constant dia adalah relaxation times ataupun dia appear bila dia dia nak measure how quickly the capacitor charge and discharge. Dia nak kira berapa masa diperlukan untuk dia mencapai nilai constant. Sebab mula-mula masa charging dia cepat. Lepas tu lama-lama dia lambat. Bila dah nak dekat, that's why dia mula-mula tu cepat je dia naik. Bila dia nak dapat sampai 100 tu dia ambil masa. So that, because kalau you tengok graf you adalah graf exponential. Graf dia naik cepat. Tapi bila nak capai 100 tu dia ambil masa yang lama. Sama juga dengan discharging. Bila discharging macam you guna handphone kan, cepat je turun. Tapi nak dekat sampai kosong tu dia ambil masa yang lama lah untuk discharging. Okay, soalan number 5. What is mean by the time constant during discharging process? Time required for the current in resistor to decrease 37% for its initial current. Yang ini ada dekat formula tu lah, sebab kalau discharging, graf dia macam ni. So, tau dia sama dengan RC sebab ini adalah time. Ini adalah current. So, ini adalah 0.37 daripada I asal ini 0.37, selalunya 37%. Mana dia dapat 37% adalah from the experiment. Bila dia conduct experiment, to get time constant. Time constant ni lah yang dia nak ambil masa yang lama. Okay, untuk capai dah berapa cepat, lepas tu yang ni dia di antara untuk dia capai constant tu. So 37%. Yang ini ada dekat dalam you punya tu kan. You punya lab manual. Time required for the current in the resistor to decrease 37% of initial value. Ni tak payah. Dah. Okay. Boleh tak ni? Boleh cikgu. Boleh cikgu. Boleh, boleh. Okay. Alright, question number 6. Sketch and label the circuit diagram of the experiment. So you kena lukis baliklah dia punya circuit, switch, power supply, make sure positive negative betul eh. Kedudukan ni sangat penting. Capacitor. Okey, macam mana nak nanti kalau buat eksperimen lah. First kali you kena label sebenarnya. Okey, yang panjang ni positif. Switch tak kisah because switch tak ada positive negative. So positive. So ini pun mesti positif. Yang ini mesti positif. So yang ini akan jadi negatif, yang ini akan jadi negatif. So resistor tak ada positif negatif. Dia mana-mana pun boleh. Yang penting yang inilah, ni dua ni. Ini mesti ada positif negatif, positif negatif. Yang dua ni tak ada. So bila nak buat, kalau exam nanti pertama sekali check dulu power supply. So positif keluar, dia akan pergi positif dulu tau. Ini. So ini negatif, ini negatif. So negatif ni pergi kat wire ni tak kisah. So ini patah balik, yang ini negatif. So dia mesti balik pada negatif. Okay, number 6, settle. Ni power supply, ini capacitor, ini resistor, ini micro. Ni nampak ni, ini kita panggil dia microammeter. Apa fungsi microammeter? To
take the value of current. So tengok current ni, dia duduk kat mana? Dekat resistor tau, dia tak duduk bawah kapasitor. Okay, before the experiment, why we need to short circuit the capacitor when measure the time for discharging process? What is short circuit? Short circuit ni macam ni. You ada ni capacitor you kan? Panjang kan ni. So you ambil wire, crocodile wire nanti, you clip kat sini. Satu lagi crocodile wire, you clip dia kat sini. Dia crocodile wire yang sama. Crocodile wire kan ada dua crocodile ni. Crocodile wire ni. Ingat kan gambar crocodile wire tu? Crocodile clip punya wire tu? Ingat. Ha, okay. So you akan letak kat dua-dua sini. Okay, kenapa you letak dua-dua sini? Kita tak nak ada apa-apa capacitor charge duduk dalam ni. Sebab capacitor, dia macam ala-ala power bank. Saya suka bayangkan capacitor ni macam power bank. Power bank, okay. Saya nak power bank saya ni 0%. Sebelum saya start experiment. So every time I want to repeat the experiment, I have to make sure my capacitor, which is aka power bank, 0. So that's why you kena buat short circuit. So to make sure the capacitor is fully discharged. Itu maksud fully discharged. Maksudnya tak ada langsung nilai capacitance di dalam capacitor. Nak? Maksudnya power bank tu saya nak dia kosong. Saya tak nak dia ada persen. Saya nak dia kosong supaya saya boleh tengok berapa masa dia ambil untuk dia charge sampai 30%. Itulah sebabnya saya nak dia mula-mula mesti kosong. Sebab saya nak dia initially, dia mesti fully discharge. Alright, from the this experiment, identify manipulate. The one that you manipulate adalah current. The time time adalah responding. Okay, macam mana you manipulate current? You akan manipulate current melalui resistor. So resistor ni you akan tukar-tukar-tukar dia. So you akan tukar, so bila you tukarkan resistor, lagi rendah resistor, lagi tinggilah current. Kan? Because V equals to IR, your V is constant. When you changing, your R is decreasing, so your I will be increasing. So that's why you manipulate adalah current. So what happen, dia punya responded dia adalah time. Time dia untuk charging dengan discharging. Sebab you akan buat graf ni sebenarnya nanti I lawan T. So I paksi Y, T paksi X. Okay. What is the micro emitter used instead? Kenapa kita guna micro emitter mu ni daripada emitter? Because we measure small current. Sebab you punya current tu very small. Sebab you guna bateri pun kecil je. Tak banyak, 2 volt, 3 volt, sikit je. Okay, boleh tak ni? Boleh cikgu. Boleh cikgu. Why the large resistor is used in the experiment? Kenapa large resistor? Kenapa kita guna R tinggi? Okay. Kita guna R tinggi to protect the capacitor from damage. Kenapa? Bila R you tinggi, I you kurang lah. So saya tak nak current yang lalu tu banyak. Kalau current macam contohnya lah macam longkang. Longkang you kecil je. You kan guna bateri kecil 2 volt. Jadi longkang you kecil. So current yang boleh lalu adalah very small. So kalau you letak resistor you kecil, so current you besar. Bila current you besar, dia banjir lah habis. Dia macam cek kamera high tu. Apa? Tapi tadi kat circuit tu bukan resistor kat bawah ke? Bukan, kalau nak protect, kenapa dia tak pasang dekat sebelum kapasitor? Sebab yang ini dia punya ni sebenarnya gambar dia adalah tiga. Sebab micro emitter ni dia baca ni kapasitor, ni resistor. Okay, kalau awak nak buat dia bawah ni boleh juga. Tapi yang ini akan jadi parallel. Bila jadi parallel, dia akan split. Kau faham tak? Dia akan split ni current ni. Current yang lalu sini ni akan split. Kan current datang, datang, datang. Dia akan split.
So maksudnya kita nak dapatkan current yang dapat masuk sini, yang masuk dekat dalam ni. Ha, itulah sebab itulah. Kalau yang ni dia dah, dia membaca kat awak-awak dah membaca current yang dah di-split dua. Nanti ada current kat sini sebab dalam microammeter ni pun sebenarnya ada resistor. So that's why kita letak yang dekat sini sebab kita nak ambil yang current. Sebenarnya current awak ni pun sangat kecil, tak ada, tak tidak memberi ni lah. So kalau saya kan, kan cikgu kata function dia untuk protect kapasitor kan, kenapa dia tak pasang resistant dekat sebelum, oh, sebelum dia sebelum dekat ni kapasitor. Main aku lihat ke macam ni ni? Tak betul ni. Betul lah kena pasang kat situ. Mana boleh pasang kat atas? Kalau awak pasang kat atas tak boleh lah. Memang kena pasang kat situ. Sebab kalau awak pasang atas, awak tengah baca current yang dekat lalu power supply. Tapi function dia protection. Yelah, function dia protection sebab dia akan pecah kan. Current tu pecah dua. Current tu akan pecah dua. Okay, kenapa resistor ni tak boleh duduk sebelah ni? Kalau sebelah ni habislah. Semua dah dimakan oleh resistor. So kapasitor tu tak akan sempat nak simpan charge. Sebab tu kita akan buat dia dalam bentuk parallel. Ha, ni parallel. Boleh lah tu Imran. Kalau awak letak kat sini Imran, dia baca semua. Habislah. Alright. Okay, data analysis. So dia bagi C1 dengan C2, series dengan parallel. So ingat tak series dengan parallel? So kapasitor macam ni, macam ni. C1, C2, C3. Ini kita panggil apa? Series. Parallel macam mana? Parallel dia begini. Bertingkat-tingkat. Ini kita panggil parallel. So series kena 1 over lah. Parallel adalah ini. Okay, saya tahu ramai kata macam pening-pening je. Okay, yang awak pening-pening tu adalah sebenarnya resistor. Resistor saya rasa banyak guna masa SPM. So saya suka hafal resistor. Sebab resistor kalau series tambah je. Dia tambah. Kalau resistor parallel, dia adalah 1 over. So saya suka hafal resistor. So bila jumpa kapasitor saya ingat dia terbalik. So ingatlah dia terbalik daripada resistor. EFF ni apa? EFF ni adalah efektif. Yang berfungsi. Okay, boleh? Boleh tak ni? Ya. Yeah. Boleh cikgu. Alright, number 12. Which circuit combination will discharge faster? Explain your answer. Siapa yang akan hilang charge cepat? Jawapan dia adalah series. Kenapa series? Sebab okay, katakanlah kapasitor ni saya letak nilai yang sama. Iaitu 1, 1, 1, 1. So yang ini, si efektif awak akan dapat 1 tambah 1, 2. Lepas tu dia 1. 1 tambah 1. Okay, betul dapat 2. Tapi kita nak si efektif. So dia akan dapat 1 bahagi 2. So 0.5 kan? Okay. Tapi kalau yang ini 1 tambah 1, 2. So siapa simpan 0.5 dengan 2? Farad. Farad. Okay, siapa besar? 2 farad lah. So maksudnya kalau you ada power bank. So saya suka bayangkan kapasitor ni macam power bank. Power bank yang ada 2% dengan power bank yang ada 0.5%, siapa yang lagi cepat? Cepat, apa cepat apa? Cepat hilang, cepat discharge. So jawapan dia adalah 0.5 ni lah. So that's why jawapan dia adalah series. It is because series has small capacitance. Itulah dia ada small capacitance. Okay. Boleh? Boleh cikgu.
Okay. Nombor 13. Dia suruh show graf I lawan T untuk discharging. Okay, kalau awak tengok ni, graf dia I lawan T. Okay, so I ni letak unit ya, ammeter time. Okay, dia I not. Saya tak tahu kenapa dia tak letak. Ni letak top. Ini letak 0.37 I not. Okay. Cikgu, tadi kan lukisan discharging cikgu kat bawah. Kalau you, ada siapa yang tengok nota lah. Nanti saya kena upload lah nota. Okay, nota dia kat bawah. Yang ini kenapa kat atas? Okay, sebenarnya depend on the circuit. Macam circuit saya tadi, saya buat bateri saya kat sini. Ni resistor, ni kapasitor. Okay, boleh je circuit you nak tukar, you letak bateri you yang ini. Macam ni. Okay. Ni you tak resistor kat sini, ni kapasitor. Okay. Kalau you tengok ni, beza dia, dia mesti yang positif ke dekat sebelah resistor. Kalau tidak, habislah. Kalau saya letak ini betul lah resistor. Gambar dia macam mana tadi? Rasa terbalik saya buat ni. Positif resistor. Okay, betul. Okay, so kalau awak tengok ni, current keluar dekat positif. So dia macam ni. Yang ini current keluar dekat positif. Dia macam ni. Okay. So bila ini adalah current clockwise. Yang ini adalah current anti-clockwise. Ikut apa lawan jam. So ini masa proses charging sebab ada bateri. Bila discharging, so dia akan jadi terbalik. So ini akan jadi anti-clockwise. Dia akan jadi anti-clockwise. Yang ini akan jadi clockwise. Ha, so that's why kalau untuk graf for discharging boleh ada dua-dua. You nak lukis ini boleh. You nak lukis yang negatif I not. Ini pun diterima. Ha. Kenapa ini dengan ini boleh? Sebab depend on the situation of your circuit. You punya susunan circuit tu. So macam dalam case ni, you tak tahu kan circuit you kan macam mana. Ah, so you boleh buat ini boleh, ini pun boleh. Dua-dua diterima. Sebab apa? I dia makin lama makin berkurang. Nak pergi ke zero. Ini pun I dia pergi ke zero. Okay. Lepas faham tak tu? Kan tak jumpa? Kan jumpa pun tak faham. Okay, ikut je. Okay, macam ni saya ulangkan balik eh. Current ni dia boleh pergi, current ni dia boleh pergi, dia boleh gerak dua jenis. Dia boleh gerak clockwise, anti-clockwise. Current ni kita nak bayang, saya suka bayangkan current ni macam anak-anak sungai. Sungai, longkang. Sungai dia tak ingat dah apa-apa dah, longkang. Okay, longkang dia boleh ada dua je. Dia boleh pergi gerak ke kanan atau ke kiri. Ha, sama jugalah macam longkang kan. Okay, so katakanlah air you keluar daripada kanan. So bila you discharging, dia akan terbalik, dia keluar kat kiri pula. Ha, tak sama juga dengan case charging discharging. Kalau asal you adalah clockwise, bila you discharging dia akan jadi anti-clockwise. Bila you charging adalah anti-clockwise, you akan discharging adalah clockwise. So macam kenapa cikgu boleh ada charging dua clockwise anti-clockwise? It depend how you set up the battery. So kalau yang ini battery ni you letak positif kat atas. Yang ini battery you letak positif kat bawah. So dia masih mengalir current. So that's why IU boleh ada dua jawapan. Sama ada you nak buat dia positif ataupun dia negatif, because we don't know pergerakan dia ke mana. Selalunya kalau yang positif ni dia gerak clockwise lah. Kalau negatif ni anti-clockwise. So dalam exam selalunya dua-dua diterima. You nak buat ini, paling senang you hafal ini je. Sebab apa? Yang ini untuk charging ke discharging ke graf dia sama je.
Mula tak Imran? Ah, iya tu. Boleh dah, tak tahu dah. Tak tahulah apa jadi kat dunia ni. Okay. Number A. How to determine time constant? So, from the graph, make extrapolation when I is 0.37 I naught when the current constant, when the time constant is interpret. Okay, apa maksud dia? Okay, nanti bila you buat graf, I lawan T. Okay, you dah akan dapat ni. Nanti you akan buat graf macam ni lah rasanya. Okay, so you tekan calculator kat luar, tau sama dengan RC. Maksudnya kita nak cari tau kan ni, sama dengan RC kan. So katalah I not you adalah 50. So 0.37 darat 50. So dapat jawapan ni, so cari katalah dapat 37. So pergi dekat 37, tarik, extrapolate tu maksud extrapolate, you tarikkan dia. So bahagian jatuh bawah ni adalah you punya tau. So tau ni nanti you kena compare dengan theoretical value R dengan C, sebab you ada nilai R, you ada nilai C. Ni teori. Okay, saya ulang balik ya. Okay, you akan plot graf nanti. Okay, graf apa? Graf I lawan T. So katakanlah yang you punya I not you adalah 100. 100 senanglah. So dia makin ke bawah. So saya nak cari tau. Tau ni duduk kat sini. Saya tak tahu dia dekat mana. So apa yang saya buat? Kita ada formula. Untuk dapatkan tau, dia mesti 0.37 dari 100. So awak dapat 37. So 37 ni you tarik extrapolating. Ni nama dia extrapolating. So you jatuh bawah ni, ini adalah you punya tau. So that's why dia kata by using graph I lawan T, make the extrapolation when I is 0.37 I naught, then the time constant can be interpret. Okay, boleh? Boleh, boleh. Okay, soalan number B. What is the relationship between I dengan T? So I dengan T adalah decreasing exponentially. Sebab dia graf exponential dan dia berkurang lah. Kenapa dia berkurang cikgu walaupun charging ke discharge? Sebab saya kata tadi dia duduk dekat resistor. Sebab resistor makan current tu. So that's why I akan sentiasa berkurang. Okay, number 14. From the capacitance in parallel combination C1 and C2, how do we do determine the capacitance of C2? Okay, nanti masa you buat eksperimen, kita ada dua. Kalau you buka lab manual, kita ada dua eksperimen kena conduct. Satu masa dia series. Eh bukan series, masa dia satu C je kot. Satu lagi masa ada C1 and C2, iaitu dia duduk dalam keadaan parallel. Okay, so sekarang ni saya nak cari C2. Okay, so you dah ada tau. Nanti tau sama dengan RC. So tau ni dapat daripada mana? Dapat daripada nilai yang 0.37 ni. So dapat tau. Katalah tau dapat 10. So tau dah ada 10. R constant. Kenapa R constant? Resistance you akan, you letaklah berapa nilai yang resistance yang you guna. So C ni adalah C effective. Sebab dia ada dua C. Kalau yang jadi C satu lah. So that's why C effective sama dengan C1 plus C2. Kenapa plus? Sebab dia dalam keadaan parallel. So C2 sama dengan C effective tolak C1. So itu jawapan dia. Okay, boleh? Sian, tak dapat idea lah. Okay, state 3 precaution. Okay, precaution, make sure the capacitor is fully discharged. Buang eh, buang sebelum by short circuit. Ingat balik ya, untuk precaution kena ada, awak buat ni kenapa? Macam tu. Make sure the connecting wire to the micro ammeter capacitor correctly to avoid. Mesti ada perkataan ni, to avoid capacitor damage.
So maksudnya connecting wire untuk micro ammeter dengan capacitor kena betul lah, mu A ni dengan C ni kena betul to avoid damage of the capacitor. Avoid using too many wire to reduce energy loss. Ataupun you boleh je buat ajak, make sure use less wire to reduce energy loss. Boleh juga. Okay. Boleh? Bunyi macam ni. Boleh tak ni? Cuba boleh tunjuk balik belum saling habis. Ha? Jawab tadi jawapan. Jawapan, oh, jawapan tu. Kenapa pula-pula jadi besar ni, saya tak tahu ni. Ni apa ni? Oh, macam mana boleh jadi macam tu, saya pun tak tahu. Okay, thank you, Ju. Okay. Alright, so dah siap ni, tolong upload dekat, bukan sini, upload dalam ni, pre-lab experiment. Oh, dah dua orang dah turn in. Laju, siapa ni? Aina dengan Nuri. Oh, mesti dapat jawapan ke apa ni? Cikgu nak kena send ni yang dah tanda ke yang belum tanda? Yang dah siap tanda lah. Sebab saya bincang dah siap tanda. Alright, alright. Kenapa awak tak update semua gambar-gambar ni? Yang nak aktif comel je update gambar dia. Kenapa aktifnya? Tak dapat nak tengok muka aktif. Okay, so saya stop kat sini dulu. Ada apa-apa soalan nak tanya? Ada tu, tapi tunggu lepas habis ni keluar. Okay, so nanti upload dekat dalam ni. Eh, jap. Sebelum tu saya stop dulu ni. Stop. Okay, dia simpan kat siapa? Ah, dia pergi simpan dekat orang. Saya tak faham lah kenapa dia nak pergi simpan dekat orang punya Google Drive lain. Nanti Lee Hoin Zing tolong send yang ni dekat saya, sebab saya nak bagi kat kelas.